Berita utama, Premier Sarawak yang juga Presiden Gabungan Parti Sarawak GPS, Datuk Patinggi Tan Sri Dr. Abang Adnan Zuhari Tun Datuk Abang Openg telah menghadiri mesyuarat Majlis Perundingan Pimpinan Kerajaan Perpaduan Pertama bagi tahun ini di Seri Perdana Putrajaya pada Isnin. Mesyuarat tersebut telah dipengerusikan oleh Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim yang bertujuan membincangkan mengenai pelantikan yang dipertua Dewan Negara yang baharu selain pemilihan calon bagi jawatan berkenaan. Ini susulan Tan Sri Dr. Wan Junaidi Tuanku Jaafar telah meletakkan jawatan sebagai yang dipertua Dewan Negara pada 19 Januari lepas. Terhadir dalam mesyuarat tersebut ialah Timbalan Perdana Menteri yang juga Ketua WIP Gabungan Parti Sarawak GPS, Datuk Sri Fadilah Yusof dan Presiden Parti Rakyat Bersatu Sarawak SUPP, Datuk Amar Profesor Dr. Sim Kui Hian.